ini kita masak singgang daging. Ini daging yang sudah direbus, daging campur dengan tulang dan tetel. Sekarang kita siapkan bahan-bahan seterusnya. Halia, lengkuas, bawang putih, bawang merah, ketumbar yang ditumbuk kasar, cili kering, serai yang sudah dititik, bawang holland, tomato, asam keping, serai, asam keping, bawang holland. Ini kita didihkan dulu ya. Letak perasa, garam. Okey, kita tunggu sehingga dia mendidih. Okey, bila dah mendidih macam ni, baru kita masukkan tomato. Okey, nak mencuba silakan.